Program Sentuhan Kasih Ramadan mampu mengesan golongan sasar yang tercicir daripada menerima bantuan. Menurut Pengerusi Pertubuhan Amal Isteri Wakil-Wakil Rakyat Kerajaan Johor, Jasmine, Datin Dr. Nila Armila Mukdan, ia termasuk golongan ibu tunggal, orang kelainan upaya serta keluarga yang kurang berkemampuan. Dr. Nila Armila yang merupakan isteri Menteri Besar Johor, Datuk Dr. Sharudin Jamal berharap program itu dapat menjadi pelopor kepada lebih banyak program membela rakyat. Jasmine memang NGO yang akan bergerak untuk untuk kegiatan amal dan sosial lah, dan memang dia akan merangkumi banyak aspek lah, wanita, kanak-kanak, OKU, semualah. Jadi insyaAllah kami akan bergerak ke depan dengan aktiviti-aktiviti yang telah kami rancang lah. Tapi memang basic dia adalah kegiatan amal dan kebajikan untuk masyarakat di luar sana. Penyerahan sumbangan akan diberikan dalam dua fasa melibatkan 500 asnaf seluruh Johor. Dalam pada itu, penerima bantuan melihat sumbangan itu meringankan beban keluarga masing-masing menjelang Syawal. Terima apa ni, duit raya. Duit raya. Bila hari ini terima duit raya, kongsi sikit rasa. Alhamdulillah lah, bersyukur kepada Allah kerana mendapat sumbangan daripada pihak ni. Yasmin, saya boleh cakap terima kasih lah. Sedih saya pun gembira lah saya. Saya tak sehat, sakit. Tak boleh jalan kan. Tak boleh kongsi sikit apa yang ada dalam hati sebenarnya. Saya memang tak boleh, sedih. Kami tak ada kan. Terima kasih lah pada beri saya bantuan ni. Tak dapatlah saya nak cakap apa pun lah kerana saya tak terima kasih banyak. Dalam pada itu, Dr. Nila Armila turut menyeru semua pihak bersama-sama membantu Jasmine dari segi kewangan, tenaga termasuk sokongan. Langkah itu mampu meneruskan hasrat murni pertubuhan yang mahu bantuan disalurkan kepada lebih ramai golongan kurang berkemampuan. Melalui program sebegini, Dr. Nila Armila mengharapkan kerjasama 18 Dewan Undangan Negeri DUN yang ada untuk menggerakkan aktiviti dan mencapai sasaran bantuan kepada yang memerlukan.